Cuti berapa hari, Syam? Sampai wildcard, guys. Sampai wildcard cuti. Kita orang tak training pun. Wildcard easy lah, guys. Nak tengok Nuril edit, Syam? Nuril edit, eh? Siapa Nuril edit? Saya hanya tahu City edit je. TikTok commission tinggi. TikTok commission tinggi. Adik kena belajar lagi, dik. Kalau macam tu. Kalau adik kata TikTok commission tinggi, adik kena belajar lagi. Ui. Mana pergi semua ni? Time for action. Fracture. Nice. First blood, guys. Everything is good, guys. Coordinates set. Selamat raya, selamat raya. Oh, beri mati. Semua orang mati ke bawah ni. 50 from air. Woi! Selamat malam, Pak Chum. Escape is futile. Betul ke 50? Banyaknya. Terima kasih, weh, Ais. Semoga dia murahkan rezeki. Ya Allah. Eh, bukan Ais. Ail tu. Wow, thank you, Ail. Banyaknya. Selamat malam. Selamat malam, Ail. Uish. Macam mana aku nak pergi sana? Saya dengan buff tak ada. Saya... Eh, saya tak ada retry lah. Saya skip lah. Sorry, eh. Nice, dia retry. Tapi dia macam nak masuk buff aku lah. Tak kena. Angkat. Apa tu? Yang kubah-kubahan. Ush, dah habis. Without my little star to guide me, I would have been lost. Thank you, Dayil. Semoga dia berkasi ki, Dayil. Yeay. Ush, oh, top ni. Dekat. Bila baju baru? Baju baru bulan ni. Sebelum aku fly wildcard kot. Mungkin lah, mungkin lah. Aku tak pasti lah. Sakit tu. Hampir saja aku meninggal. Betul lah, guys. Gila. We thank you tu bagi music play semua tu. Give me the vote. Coklat. Demon KS KZ. Ui, siapa-siapa yang daripada TikTok kan? Kalau boleh aku nak try dapatkan satu rose lah. Korang satu. Tu hard me ke? Tu 700 orang tengah tengok kan? Semua orang bagi satu-satu. Boleh ke? Aku tak minta like lah. Sebab like macam tak apa-apa kan? Aku minta like. Go. Okay, Atlas. Tiga-tiga sikit. Oh. Okay. Okay, first kill. Nice, double kill. Triple kill. Triple kill. It's only death. Ah! Okay, yo, Dailer. Habiskan. Ui, thank you, bro.
Dia punya tak berperatak perasan tu. Aduh, teha teha. Ustaz, awak ustaz dang. Nah, tipi. Tipi, ke atas. Tipi. Inti. Go tipi. Tipi, minti. Nice. Pantai. Beduk semua orang. Serap, serap. Serap, serap, serap. Serap. Ah, kejar. Ha, kejar. Baik, aku tak meninggoy. Begitu saja Pak Ceki, yes. Sebab itulah guys, aku malas lah. Aku malas tu. Kalau korang tak nak main dengan aku, aku tak tahu lah. Benda free, free start kot. Pika guys. Masak je lah kan, masak je lah. Sibuk Pika nak main. Serap. Elak sikit, elak sikit. Okay. Oi, kau nak alki ke? Aku punya. Sok, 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 sok. Sup, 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 sup. Double kill, double kill. Sup, sup, sup. Ah! Ha, ha, ha. Ha, minti, minti. Okay, okay, okay. Serikal, serikal. Accustomed to the cold, loneliness of the void. Let's go, let's go, let's go. Perang, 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 guys. Save, save. Ah! Ah! Buff turtle, buff turtle, buff turtle, buff turtle. Buff turtle. Nice. Aduh, aduh. Save, save. Bapak dia. Kenapa aku buat macam tu? Jelap aku. Ramai-ramai terus hantar, apa ni? Ramai-ramai terus hantar. Savage tu. Wih. Wih, savage tu. Macam mana, macam mana? Sini ke? Tiga ke? Pika ke? Wow. Tolong. Please, please, please. Content, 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 content. Experience the void. Well done. Well done. Clear up lanes. Belum lah bagi content ke. Dia menjerit lah. Well done. Ya Allah, yang saya dah habis tau. 3.01 saat je saya punya alti tadi. Buruknya nilah Melayu guys. Aku nak bagi tahu ni lah. Sifat-sifat dengki ni ada dekat Melayu je. Ha. Nampak tu? Nama dia. Nama pun dah tahu nama ni. Orang Melayu. Yo, oh no, 100 sebenarnya. I have wandered countless universes, but Eridicio will always be home. Jangan, jangan, jangan. Oblivion. Launch attack!
travels. I once felt the warm embrace of a newborn star. Oblivion. Experience the void. Never fear failure. As a scientist and as a father. I have wandered countless universes, but Erudicio will always be home. Bapak dia. Sakainya mana duit aku dah? Dah lah. Duit aku tak cukup. Cewa tu. Sepuluh, Romal. Duit Raya Helena A.